Selamat pengantin baru, Mira. Hai, terima kasih. Ah, mana husband? Husband kat Perak. Husband kat Perak. Oh, jauh. Okey. Jauh okey tapi tetap di hati kan? Itulah, jauh okey. Okey. Okey, Mira, sejak bila awak menghadapi masalah penglihatan ni, Mira? Sebenarnya dari kecil lagi, tapi tak nampak tu start umur 14. 14 tu memang tak nampak langsung. Jadi dengan cerita awak menamatkan awak punya pengajian di peringkat ijazah kan? Dekat UM. Wow, Universiti Melaya, dalam jurusan apa tu? Ambil Sosial Budaya Melayu. Wow, di bawah Akademi Pengajian Melayu. Wow. Alamak. Wow. Saya kagum Fizi. Kagum sangat. Macam mana bercinta ya? Boleh terbitnya bibit-bibit percintaan. Mula-mula kena-kena macam tu lah. Tapi mungkin personality dia kot yang menarik. Apa yang menarik sangat tu? Ceritalah sikit. Dia baik. Baik sangat, Alhamdulillah. Kalau jodoh Fizi, memang dah jodoh lah. Tapi Mira, kadang-kadang pada saya they are more than what meets the eyes. Itu kata-kata yang sangat menusuk kalbu Fizi. Betul kan? Dan betul juga. So Mira, awak punya dan awak dengan suami, apa plan korang selepas ini? Plan eh? Apa plan awak dengan suami lepas ni? Sebenarnya kita tak ada plan lah duduk sekali lagi. Kita selesa dengan berjauhan macam ni. Kita after 1 or 2 years. Oh. Macam mana ke apa ke? Lambat lagi lah. Lambat. Okeylah Mira, selamat pengantin baru daripada kami Geng Pagi Hot. Moga kekal hingga ke akhir hayat. Yes. Hidup mestilah rukun. Senyum itu selalu, okey? Okey, terima kasih. Sama-sama.